baju kurung. Hai, minggu ini IQ Didik membawa sedikit kelainan. Ha, kenapa kita cakap special? Sebab kita membawa khas seorang bekas guru yang mana kisah beliau diadaptasikan kepada filem yang akan ditayangkan pada 9 Mac ini. Bersama-sama saya sekarang adalah Cikgu Cheryl. Apa khabar Cikgu Cheryl? Khabar baik. Okey Cikgu Cheryl, mungkin boleh cerita mengenai latar belakang Cikgu Cheryl. So, nama saya Cheryl Ann Fernando, tapi pelajar-pelajar saya di Kedah selalu panggil saya Cheryl Ann Fernando Torres. Okay. Saya berkelulusan bidang komunikasi dengan bidang management. Dan selepas itu saya bekerja sebagai PR consultant untuk 4 tahun. Setelah 4 tahun bekerja di corporate, saya mengambil keputusan untuk meninggalkan Kuala Lumpur, join program Teach for Malaysia, di mana saya menjadi seorang guru di SMK Pinang Tunggal, Sungai Petani, Kedah. Okey, mungkin cikgu boleh cerita mengenai pengalaman cikgu mengajar di SMK Pinang Tunggal. Dengar kata kena belajar apa loghat Kedah. Yes. Okey, so mungkin boleh ceritakan sikit. So actually untuk 3 bulan yang pertama itu merupakan cabaran yang paling hebat untuk saya sebab saya tak faham loghat Kedah and saya kena get used to the culture there and makanan kat sana, and sebenarnya saya tak pakai baju kurung selalu, tapi bila saya pergi ke Kedah setiap hari saya pakai baju kurung. Okay. So ia memang satu pengalaman yang berbeza untuk saya, tapi saya rasa 3 tahun berada di Kedah saya telah belajar banyak, not only macam mana nak jadi seorang cikgu yang baik, tapi tentang adat and tentang budaya pelajar-pelajar saya di sana. Mungkin boleh share apa perkataan pertama yang cikgu belajar loghat Kedah? So saya belajar macam mana nak marah pelajar-pelajar saya. So it's awak hang ketegak. Okay. Alright. Kenapa awak degil? Yes, ketegak. Kenapa awak degil? Yes. Alright cikgu, mungkin cabaran cikgu sebenarnya dekat SMK Pinang Tunggal tu macam mana? Okay, boleh ceritakan cikgu. So sebagai cikgu bahasa Inggeris, pelajar-pelajar saya mempunyai mentaliti yang belajar bahasa Inggeris ni sangat susah. And pada mereka, kalau belajar bahasa Inggeris, maybe saya akan lupa bahasa Melayu. So for me, yang biggest challenge is to break that mentality untuk memberitahu kepada mereka yang kita semua boleh belajar lebih daripada satu bahasa. And belajar bahasa Inggeris tu memang sangat penting. And semua orang can, boleh cakap bahasa Inggeris. I think that was one of my biggest challenges, cabaran terbesar di sana. Okay, kita difahamkan nama SMK Pinang Tunggal tu tular di media-media sosial sebab mendapat top 5 yes. untuk pertandingan Choral Speaking atau pertandingan bicara berirama peringkat daerah. Yes. Okey. So kenapa tular sangat cikgu? Sebab nombor 5 je kan. Okey. So macam mana? So memang betul. Tapi for my students, ini adalah kali pertama mereka memasuki pertandingan Choral Speaking. Batch tu yang saya pilih, kali pertama mereka masuk pertandingan Choral Speaking. So untuk berdiri depan orang ramai dan bercakap dalam bahasa Inggeris selama selama 8 minit untuk hafal teks yang 3 muka surat panjang of bahasa Inggeris is memang satu pencapaian yang amat besar untuk mereka. Sebenarnya bagi saya, mereka masuk pertandingan tu pun dah something yang very big. Tak sangka pula mereka akan mengalahkan 20 sekolah yang lain untuk mendapat tempat kelima. So actually untuk orang lain tempat kelima is no big deal, but for me and for the school and for orang-orang kampung kat sana, tempat this is a huge achievement. Ni satu pencapaian yang besar. Sangat besar. Okey, tahniah cikgu untuk dia. Just about everything. Take me to Mars. I have the discovered oxygen there. And just the incredible Hulk. I feel the rage turning me to Mars monster. I want to stop all the violence killing. Al-Fatihah, kau akan selalu cikgu rindui. Lalu, sakit itu sementara, kegembiraan itu selamanya. Please welcome our 18th performance of the competition. Okey, cikgu, kita difahamkan filem Adiwiraku akan ditayangkan pada 9 Mac ini. Yes. Mungkin cikgu boleh cerita istimewanya filem Adiwiraku ini untuk cikgu dan harapan cikgu mengenai filem ini. So, Adiwiraku untuk pertama kalinya actually it's diambil di lokasi sebenar tempat itu, which is SMK Pinang Tunggal, dan dia dibintangi oleh para pelajar saya. Dan mereka memain watak yang sendiri. And memang I think dalam filem industri Malaysia ni takkan ambil pelakon yang tak ada experience, tapi pelajar-pelajar saya tak ada apa-apa experience berlakon, tapi mereka berlakon di dalam movie ini. And Adiwiraku menceritakan pengalaman saya sepanjang berada di Pinang Tunggal selama 3 tahun and apa yang dilalui, bukan saja dari segi Choral Speaking, tapi cerita-cerita lain apa yang dilalui sebagai seorang guru di kawasan luar bandar. Mungkin ada kenangan-kenangan yang mungkin cikgu tak boleh lupakan sepanjang mereka menjalani set, menjalani penggambaran ni.
saya rasa yang tak boleh lupakan is saya tengok betapa semangatnya mereka dari in the set dari pagi sampai malam. Mm-hmm. And mereka sangat semangat untuk berlakon walaupun ini kali pertama menjadi pelakon. Okay, okay. Terima kasih Cikgu Cheryl. Thank you, Nas. Dan all the best. Thank you. Okay, demikian saja kisah Cikgu Cheryl dan Adi Wiraku mengenai filem Adi Wiraku. Kita berjumpa lagi di episod IQ Didik pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye. Hey, yeah, Wonder Woman, my dog. Oh, yeah, my dog. Hey, Aaron, kau tu tutup macam mana? Malulah sikit. Awak, Wonder Woman tak boleh pakai.